Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar macam mana untuk programming Arduino menggunakan bahasa aras tinggi dan bahasa aras rendah. Kita mulakan dengan melihat perbezaan antara bahasa aras tinggi dan bahasa aras rendah. Secara umumnya, bahasa aras tinggi memang mudah untuk kita tulis. Untuk Arduino, terdapat pelbagai library yang sedia ada yang memudahkan lagi seseorang programmer tu untuk tulis kod untuk Arduino. Walau bagaimanapun, kitaran ataupun cycle untuk programming yang ditulis menggunakan bahasa aras tinggi ini adalah agak perlahan, dan bahasa aras tinggi memerlukan memori yang lebih besar untuk menulisnya. Kitaran ataupun cycle untuk programming bahasa aras rendah adalah lebih laju dan dia memerlukan hanya sedikit memori berbanding dengan bahasa aras tinggi. Walau bagaimanapun, programming untuk bahasa aras rendah adalah spesifik untuk satu-satu chip dan dia bukanlah mudah untuk ditulis. Untuk Arduino, sebenarnya kita boleh tulis programming dia dengan menggunakan bahasa aras tinggi dan bahasa aras rendah serentak. Untuk kod yang susah atau memerlukan library, kita boleh menggunakan bahasa aras tinggi. Tetapi untuk benda-benda yang asas, kita boleh menggunakan bahasa aras rendah. Ini membolehkan kita menggunakan Arduino secara optimum. Untuk kali ini, saya akan menggunakan Arduino Nano. Walau bagaimanapun, mana-mana Arduino pun lebih kurang sama je. Arduino Nano menggunakan microcontroller Atmega 328P sebagai dia punya otak. Dan kalau kita tengok betul-betul, pin Atmega 328P tu dikonek terus kepada pin Arduino Nano. Jadi kita boleh program Arduino Nano menggunakan bahasa aras rendah untuk Atmega 328P. Hari ini kita akan tengok macam mana kita nak menggunakan basic input output port dalam Arduino Nano. Untuk itu kita perlukan dua perkara. Yang pertama, kita perlukan datasheet untuk Atmega 328P, dan yang kedua, kita perlukan pin out untuk Arduino Nano. Saya akan sediakan link untuk dua perkara ini di bawah. Ini adalah datasheet untuk Atmega 328P. Kalau tuan-tuan dan puan-puan rajin, bolehlah baca. Ini pula adalah gambar raja pin out untuk Arduino Nano. Di sebelah luar adalah pin untuk Arduino Nano, manakala di sebelah dalam pula adalah pin untuk Atmega 328P. Ini pula adalah pin out untuk Atmega 328P. Kalau kita tengok betul-betul, pin out ni sama macam pin out yang ada dalam Arduino Nano punya pin out diagram tadi. Atmega 328P mempunyai 3 input output port. Port yang pertama adalah port B, yang kedua adalah port C dan yang ketiga adalah port T. Setiap port mempunyai 8 pin. So contohnya port B, dia ada port daripada PB0 hingga PB7 dia punya pin. Tetapi tidak semua pin pada setiap port tu kita boleh guna. Hanya pin yang keluar daripada Atmega 328P itu saja yang kita boleh guna. Setiap port ataupun pin pada port tu kita boleh pilih sama ada untuk dijadikan sebagai input ataupun output. Port C lebih special, di mana port ni kita boleh pilih sama ada kita nak jadikan dia sebagai input, output ataupun analog input. Analog input akan menggunakan 10 bit analog digital converter yang ada dalam Arduino Nano ataupun Atmega 328P. Semua port boleh dijadikan sebagai interrupt dengan menggunakan pin change interrupt. Tapi kali ini kita tak akan tengok pin change interrupt, maybe next time. Kita akan tengok macam mana kita nak set up dan macam mana kita nak menggunakan input output port yang ada pada Arduino Nano. Setiap input output port mempunyai 3 register. Register yang pertama ialah data direction register. Register yang kedua dinamakan sebagai register port, dan register yang ketiga dinamakan sebagai register PIN ataupun port in. Data direction register digunakan untuk menentukan sama ada port tu ataupun pin dalam setiap port tu untuk dijadikan sebagai input ataupun output. Register port X adalah register di mana kita simpan data untuk output. Kalau kita nak output kita high ataupun low, kita akan letakkan value high low tu dalam port, dalam register ni. Register port in adalah register untuk input. Segala input akan disimpan ke dalam register ini. Kalau kita letakkan satu dalam data direction register, port yang berkenaan akan dijadikan sebagai output. Manakala kalau kita letakkan kosong, port berkenaan akan jadi input.
Jom kita tengok satu contoh data direction register untuk port B. Register ni nama dia DDR-B dan pin dia daripada MSP dia adalah DDB7 dan LSB dia adalah DDB0. Untuk set bit ataupun jadikan bit 1 dalam register ni, kita perlu menggunakan OR. Kalau kita nak clear bit ataupun jadikan bit kosong dalam register ni, kita perlu menggunakan AND. Ada dua kaedah untuk kita set ataupun clear bit dalam satu-satu register. Kaedah pertama adalah kaedah bitwise, di mana kita akses setiap bit yang ada pada satu-satu register. Yang kedua adalah kaedah byte, di mana kita menggunakan 1 byte iaitu 8 bit untuk akses bit pada register tu. Kita akan tengok contoh dia nanti. Cuba buat contoh ni. Contohnya kita ada 2 switch dan 2 LED. Satu switch disambungkan pada pin B0 dan satu lagi switch disambungkan pada pin B1. Untuk LED pula, LED akan disambungkan satu LED kepada pin C4 dan satu lagi LED pada C5 sebagai output. Apabila kita tekan switch 1 pada pin B0, kita mahukan LED 1 pada pin C4 untuk menyala. Dan apabila kita tekan switch 2 pada B1, kita nakkan LED 2 pada pin C5 untuk menyala. Ini adalah diagram penjambungan. Kita ada switch 1 dan switch 2. Switch 1 kita akan sambungkan kepada B0 dan switch 2 kita akan sambungkan kepada B1. Untuk LED kita perlukan perintang. Saya gunakan perintang 220 ohm dan LED pertama disambungkan kepada C4 dan LED kedua kita sambungkan kepada C5. Kita juga perlu sambungkan terminal positif kepada 5 volt dan ground kepada ground. Ini adalah setup fizikal saya. Kat situ kita tengok ada 2 switch dan juga 2 LED yang disambungkan kepada port dan pin yang berkenaan. Untuk functionality, saya tulis kod ni dalam bahasa arah tinggi dulu. Dalam void setup ni kita tulis kita punya input dan output. Dekat loop ni kita akan tulis apabila switch 1 ditekan dekat pin 8, LED akan menyala. Dan apabila switch pada pin 9 ni ditekan, LED 2 akan menyala. Bila kita compile kod ni, kita akan dapati bahawa dia mengambil sebanyak 960 byte memori untuk program ni. Kod kita berfungsi dengan baik. Apabila switch 1 ditekan, LED 1 akan menyala, dan apabila switch 2 ditekan, LED 2 akan menyala. Sekarang kita akan tengok macam mana kita nak program guna bahasa aras rendah. Yang pertama, kita akan gunakan metode yang pertama, iaitu bitwise. Mula-mula kita perlu set up kita punya input pada port B. Lepas itu kita perlu access kita punya register DDR-B, di mana DDB0 dan DDB1 kita perlu jadikan mereka sebagai kosong. Kita juga perlu access pin B1 dan juga pin B0 untuk menentukan sama ada switch ditekan ataupun tidak. Apabila switch tekan, pin akan jadi 1. Kalau tidak ditekan, dia akan jadi kosong. Untuk output, kita perlu jadikan DDC5 dan DDC4 sebagai satu untuk jadikan port B sebagai output. Pada port C4 dan port C5, kalau kita letak 1, LED akan menyala, dan apabila kita letak kosong, LED akan padam. Kita akan gunakan setup bahasa aras tinggi, di mana dalam coding kita ada void setup dan juga void loop. Dalam void setup, kita akan setup kita punya input output port. Baris yang pertama, kita nak jadikan DDB0 dan DDB1 sebagai kosong untuk jadikan pin B0 dan juga pin B1 sebagai input. Untuk output pula, kita akan masukkan DDC4 dan DDC5 sebagai satu untuk jadikan pin C5 dan C4 sebagai output. Dalam void loop, kita akan gunakan bahasa aras tinggi, iaitu if else, untuk menentukan LED mana yang akan menyala dan LED mana yang akan tutup. Saya cek sama ada pin B0 dan B1 ditekan atau tidak dengan menggunakan AND ni. So, saya AND kan dia kepada
satu byte di mana pin yang berkaitan tu yang saya akan jadikan dia sebagai satu. Saya nyalakan LED dengan memberikan bit 1 kepada pin C4 ataupun C5 bergantung pada switch mana yang ditekan. Lepas kita compile kod ni, dia mengambil hanya 478 byte of memory, iaitu sangat sikit berbanding dengan high level language tadi. Terusnya adalah method kedua. Method kedua kita akan menggunakan byte. Untuk byte kita akan manipulate semua 88 bit yang ada dalam satu-satu register. Jadikan bit 0 dan bit 1 sebagai input. Saya akan endkan dengan byte ni, iaitu dekat hujung sekali 0 dan bit 1 dia akan jadi 0, menyebabkan B0 dan B1 menjadi kosong. Untuk output pula, untuk DDRC, saya jadikan bit 4 dan bit 5 sebagai satu dengan OR-kan semua DDRC dengan byte ni. Pada function loop ni, saya menggunakan kod ni di mana saya akan bitwise shift ke kiri sebanyak 4 bit untuk untuk daripada pin B, dan kemudian barulah saya masukkan ke dalam port C untuk nyalakan lampu LED. Kod ni nampak lagi ringkas daripada yang sebelum-sebelumnya. Lepas kita compile sketch ni, dia mengambil sebanyak 488 byte. 10 byte lagi besar daripada yang sebelum ni. Ini adalah perbandingan antara saiz memori yang diambil untuk ketiga-tiga kod. Kalau kita tengok kat sini, bahasa aras tinggi memang akan mengambil memori yang paling besar berbanding dengan bahasa aras rendah. Saya dah test kedua-dua kod dan kedua-dua kod ni berjaya. So ini adalah contoh untuk kod yang kedua. Memang LED akan menyala mengikut switch yang kita tekan. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan faham apa yang saya terangkan kat sini. Kalau ada sebarang soalan, boleh tanya di ruangan komen. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe.